Angkoras kang ni no siam mo. Hi, daon. Silvi. Hai, tunggu. Tunggu. Kini mo. Okay mo. Dalni right kode dal hotange roinga. Sunday jgo na mo dalde. Takke mena mo flak nan ya dal ga ba bidena rum chak so mo. Kisanchini break jaga da takenga mai kan masi jenga ba. Kena apa bu? Wow. Ya. The note boy ada ni. Nak song nombor aku ni. Bini cili kurang baru muka blok ni. Masih. Angkoras kang ni nak siapa mo? Nangkon masih jawa. Muka blok. Muka blok kau tadi bagian. Hai ya Mija. Hi, down. Hey. Hai, ni apa? Jilmai ni tunggu. Silvi. Hai, tunggu. Hakat cengko jilma kat. Kita cilan ni kat bahai, apa? Ya cishin bahai. Deh. Ada kita kat bawah naik kita kat bawah. Dikisah tak bawah. Dah. Dah. Nak songon kain nak ne? Oh ha, bro. Am video atat kene? Setelah apa tak nengira? TikTok. Kini mah. Okay. Apa ni kiko tak kuri bah? Kau mana ke? Hah? Mijanti? Servicing ni betul tak bah? Ini logo jadik setengah nahu hari tak kena baik. Ekor ni. Ini panga kena baik. Ini ki panga kena na? Ini dia sendiri logo baik. Huh? Mana na? Huh? Masih mo? Hey rider, hari ke sana bay, cari shop cewel. Mo? Gasu gue rider. Overseas sahib.